Lullig, jättebra. Along the chest. Waktu lepas tu kan, saya jumpa lagi satu Melayu. Hello. Satu Melayu dia tu, satu team. Dia tiga orang kan, saya masuk team dia. Mula-mula dia berputih. Lepas tu dia cakap, dia cakap Melayu. Lepas tu dia cakap, diam lah bodoh. Lepas tu dia gelap. Lepas tu dia cakap gelap je setan. Mak saya dah bangun kalau tak ada internet dia tau. Bina pak chest, ada chest tak buka, saya nampak bina. Ah, tenang. Kalau chest dah buka, saya nampak chest tu. Belagi ni. Belah lah! Eh! Lemak tu lah budak. Eh, pundek! Ni peluk! Ya, macam tu. Nampak macam apa? Linjau. Macam roller lah pakai. Tapi roller yang... Dekat apa? Dekat dekat call duit ni selalu ada benda ni. Nampak orang kat ni, chest kat ni. Tapi tak ada lah kalau duit nampak chest lah. Benda yang orang duit. Pedih lah weapon ni. Bergaduh kat lulik baik. Macam menang nanti baik. Tahu ke siapa tim lah. Nampak lah tim lah. Macam tumpang. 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 Oi, babi kena helmet aku pula. Oi, kena helmet dia.
kamut eh tengok ramai-ramai. Mana yang kalah? Empat kau tembak aku. Babi je dia, bini atas ni pun. Ya tu ha. Bindik budak ni. Bodi kat lulik baik. Di tengah laut tu. Entah lah satu benda aku tak kena. Tengok ada. Ada hari tolong tolong kita. Kita tolong orang. Okay. Apa lah. Kecil lah. Tak. Tak balu ni benda bodoh ni.
Hahaha.